Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Okay, bertemu lagi kita untuk minggu ni untuk sesi PDPR Sains kita untuk minggu yang kelima. Eh, Untuk minggu kelima dah diam tak diam dah lima minggu dah kita ber-PDPR ni. Okay, untuk hari ni uh, cikgu akan terangkan pada awak tentang salah satu daripada kemahiran proses sains yang awak akan belajar. Okay, di tahun dua. Okey, kemahiran proses sains ni adalah kemahiran proses sains yang terakhir yang awak akan belajar untuk tahun 2 iaitu topiknya iaitu berkomunikasi. Ha, eh, berkomunikasi. Kita tahu bahawa berkomunikasi ni uh, bercakap, okey, tapi dalam sains dia ada banyak dia punya apa namanya, dia punya istilah dia, bukan istilah, dia punya uh, pemahaman dia. Eh? Okey, jadi hari ni kita akan belajar tentang tajuk berkomunikasi. Okey, uh, sebelum kita belajar, okey cikgu nak awak buka dulu buku teks. Okey, muka surat. Okey, kejap eh. Muka surat sebelas. Ha, eh. Uh, okey, macam yang saya bagi tahu, tajuk komunikasi ni tak susah. Okey, dia mudah je. Dan dia adalah uh, KPS atau kamera prosesan yang terakhir yang awak akan belajar dalam tahun dua. Uh, ha, eh. Awak dah belajar yang pertama, Uh, memerhati Okey yang kedua Awak dah belajar tentang apa uh, Inference kan Awak dah belajar tentang uh, Apa namanya Mengelas Okey awak dah belajar tentang uh, Mengukur dan menggunakan Nombor eh? Inference awak tak belajar Awak akan belajar tentang Berkomunikasi Okey sebelum tu uh, Saya nak check dulu okay, Check pula saya nak buka buku teks sekejap. Eh bukan muka surat sebelas, muka surat sepuluh eh maaf cik. Okey tersalah tadi. Okey buka semua muka surat sepuluh. Okey sebelum ni kita dah belajar tentang mengukur dan menggunakan nombor. Okey hari ni kita akan belajar tentang berkomunikasi. Tajuk ni tak panjang eh pendek je. So hari ni penerangan cikgu pun tak lama lah pendek je. Okay, so saya share. Okay, ini adalah paparan untuk uh, apa namanya buku teks kita. Okay, saya besarkan sikit. Okay, hari ini kita akan belajar tentang berkomunikasi. Okay, macam yang saya dah bagi tahu tadi, berkomunikasi adalah salah satu pada uh, Prosesan atau singkatan dia KPS yang kita belajar dalam tahun 2. Okay. Uh, belajar tentang KPS ni penting. Bukan maksud kita kena apa namanya kita kena hafal tapi untuk KPS ni apa KPS ni berguna untuk semasa kita menjalankan eksperimen. KPS ni adalah step-step yang akan awak gunakan semasa awak menjalankan eksperimen eh. Okay so kita tengok apa yang dimasukkan dengan berkomunikasi. Okey, pada buku teks muka surat 10, okey kita tengok tajuk dia iaitu berkomunikasi. Waktu mari kita perhatikan jadual tugas kelas. Ah kita tukar jadi kelas 2 beta. Apa, 2 beta, apakah tugasan dan apakah hari? Kita tahu dalam seminggu waktu persekolahan hari daripada hari Isnin sampai hari Jumaat. Ha, tengok. Selalu awak akan jumpa jadual ni, jadual tugasan ni dekat dalam kelas, betul tak? Okey, tapi jadual tugasan ni lah benda yang paling kadang-kadang ha, orang yang sama je yang buat kerjanya eh. Okey, dapat-dapat lagi tu padam papan putih. Ha, kalau dalam kelas tu buat padam papan putih ni berebut-rebut boleh jadi punca gaduh. Ha, eh. Okey, kita tengok. Dalam jadual tugasan ni ada yang pertama ada tentang menyapu. Ha, tugasan dia menyapu. Ada ke yang ketiga tugasan dia menyusun meja. Yang keempat tugasan dia memadam papan putih. Ha, lepas tu ada hari-hari dia dan ada nama-nama murid yang ditugaskan untuk melakukan tugasan tersebut. Ha, lengkap jadual ni. So kita ikut je. Contoh, okey hari Okay, kita tahu value dan has ni. Ha, siapa membersi tingkap? Chong Min. Ha, eh. <laughs> Sama menyusul meja Nizam, Adam eh dan kemudian siapa yang memadam papan putih? Hairul. Ha, eh. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, maklumat dalam jadual di atas boleh memberikan jawapan kepada soalan berikut. Ha, eh. Soalan berikut, okay, kalau awak tengok, okay, nombor satu. Okay, tengok soalan dia. Siapakah yang ditugaskan untuk menyapu pada hari Rabu dan Kamis? Ha, kalau saya tanya, okay, saya kelas. Okey, kelas. Siapa yang bertugas pada hari Kamis untuk menyapu hari Rabu dan hari Kamis untuk sapu sampah? Semua saya termenung kan? Ha, eh? Kenapa? Tak tahu. Tapi sebenarnya kita boleh rujuk balik. Balik. Dan hari kam ha, hari rabu Hairun menyapu kita tengok ruangan menyapu hari nah okey hari kamis Shanti dengan Shamim ha, so Hairun dan Yana pada hari Rabu tugas dia menyapu pada hari kamis pula Shanti dengan Shamim ah ha, eh okey kita tengok soalan yang kedua Berapakah bilangan murid yang ditugaskan untuk menyusun meja dalam seminggu? Ha dia suruh kira berapakah bilangan untuk seminggu? Bukan sehari eh. Sem kita highlightkan perkataan seminggu tu. Ha eh. Okey kita tengok seminggu ha, apa dia menyusun meja? Okey. Satu hari ada berapa orang? Seven. Mazlan, Mariam Wahid, Rina Badros, Syaiful Ashikid, Nizam Adam satu hari ada dua orang. Okey ada dua orang. Jadi satu minggu ada lima hari. So semua berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okey so jawapan untuk soalan nombor sepuluh ialah eh, nombor sepuluh pula. Jawapan untuk nombor dua adalah sepuluh apa? 10 orang murid. Okey 10 orang ni ditugaskan untuk menyusun meja dalam seminggu. Dengan pembahagian dia satu hari sebanyak 2 orang. Okey kita tengok nombor 3. <coughs> Soalan nombor 3 pula siapakah yang bertugas sebanyak 2 kali dalam seminggu? Ah ha, nama dia ada 2 kali dalam seminggu. Ah ha, ni kadang-kadang murid yang ekstra rajin, terlebih rajin. Ah ha, so cikgu pun tahu cikgu bagi dia 2 kali seminggu. Okey. So, kita tengok balik dalam jadual nama siapa yang ada dua kali. Okey, cuba tengok. Siapa ada dua kali? Cuba perhatikan balik siapa yang nama dia ada dua kali. Okay, kita tengok yang pertama Ismail. Ada tak Ismail? Tak ada kan? Ramlah. Tak ada pun. Okey, Diana. Diana. Diana, Diana, Diana tak ada. Alia, tak ada. Hairun, Hairun, Ah. Ha. Okey, Hairun ada dua. Hari Rabu dia menyapu, tapi hari Jumaat dia memadam papan. hitam. aa, ha, ini murid ni, kira murid rajin lah ni, bagus ni. Aa, ha, eh, sebab apa cikgu letak nama dia dua kali? Ah, ha, sebab dia rajin. Yang lain tu bukan tak rajin, tak berapa rajin. <laughs> okay, so kita tahu Hairun ada dua kali. Yang lain ada tak? Hmm, saya tak ada je kan? Okay, so Hairun sahaja yang ada bertugas sebanyak dua kali dalam seminggu. Okey. Berdasarkan soalan di atas, catat jawapan kamu dan bacakan di hadapan kelas. Okey. Kalau dalam kelas, bolehlah saya suruh awak bangun. Okey, pergi baca kat depan. Bacakan jawapan awak kat depan kelas tapi uh, dalam PDPR ni bukan awak yang cari jawapan. Saya yang cari jawapan tadi. Saya cuma nak terangkan awak sebab apa? Okey. Sebab Aa, kita kena faham apa itu konsep berkomunikasi. Aa, eh? Okay, eh. Okey, kalau kita faham selalunya bila orang sebut berkomunikasi, oh orang tu bercakap, bersembang. Okey, tapi dalam sains berkomunikasi ada banyak cara, ada banyak pecahan dia. Bukan bersembang, bukan bercakap sahaja. Okey, kita tengok definisi bagi apa nama dia berkomunikasi, apakah yang dimasukkan berkomunikasi? Ha, berkomunikasi maksud dia kita mencatat dan membacakan maklumat adalah antara bentuk kemahiran komunikasi. Kemahiran komunikasi juga boleh dilakukan dalam bentuk gambar, carta, graf dan juga model. Ha, maksud dia kelas kita mencatat lepas tu dah catat tu kita dah cari jawapan dia lepas tu kita kita bacakan semula maklumat tu adalah salah satu bentuk kemahiran komunikasi. Mana kita berkomunikasi, kita bercakap untuk menyampaikan apa yang kita faham. Okey. Apa yang kita dapat. Okey. Kemahiran berkomunikasi juga bukan setakat kita bercakap je. Kita boleh buat dalam bentuk gambar. Aa, awak faham oh suruh apa namanya suruh terangkan kat depan alamat cikgu saya tak tahulah tapi awak melukis wah lukisan awak pun boleh tahan lah ha, eh? Okay, so itu juga komunikasi selain daripada tu awak buat carta ha, eh? awak buat carta pun dikira sebagai or, apa nama dia komunikasi ataupun graf ha, graf pun komunikasi dan juga model ha, ok kita tengok kat bawah ni contoh-contoh bentuk gambar, carta, graf dan model Okay, contoh awak Uh, apa namanya nak terangkan tentang sesuatu konsep awak berikan dalam bentuk gambar. Contoh murid ni sedang pegang gambar ikan. Ha, itu jawapan dia. Dia berkomunikasi dengan cara Menggunakan gambar. So menunjukkan gambar juga dalam kategori komunikasi. Kemahiran prosesan komunikasi. Eh? Okey yang kedua. Carta. Okey, carta. Ha, tengok dia buat carta organisasi kelas 2 Arif. Okey, carta juga tergolong dalam kategori komunikasi. Kita menyampaikan maklumat supaya orang faham. Eh? ketiga, dalam bentuk graf. Awak buat graf bilangan murid dan lelaki dan perempuan dalam kelas 2 Arif. Okey, so awak buat dalam bentuk yang dimasukkan menyampaikan maklumat dalam cara awak berkomunikasi iaitu menggunakan graf. Okey, dan juga yang keempat model. Ini ada pada kita berkomunikasi selain daripada kita bercakap kita menyampaikan sesuatu ilmu dengan cara bercakap kita juga boleh menggunakan gambar, kita boleh menggunakan carta, kita boleh menggunakan graf dan kita boleh menggunakan model. Okey, so saya ulang balik lagi sekali sebelum kita habiskan PDPR kita hari ini. Okey, mem me pula perkomunikasi. Maksud dia definisi dia ialah mencatat dan membacakan maklumat adalah antara bentuk eh, bentuk kemahiran komunikasi. Kemahiran komunikasi juga, juga eh, bukan hanya maknanya juga ni Uh, selain daripada bercakap membacakan maklumat kita juga boleh menyampaikan komunikasi dalam bentuk gambar, carta, graf dan model. So hari ini saya harap uh, semua akan faham tentang apa itu maksud berkomunikasi. Okey, untuk tajuk hari ini uh, kita tak ada buat apa-apa aktiviti. Okey, Uh, tapi pada minggu depan kita akan buat satu aktiviti. Minggu depan, okey, kita akan masuk tajuk seterusnya, iaitu kemahiran manipulatif. Okey, macam saya dah terangkan awal-awal dulu. Okey, dalam uh, kemahiran sains, okey, ada dua kemahiran saintifik terbahagi kepada dua, iaitu pertama kemahiran proses sains dan yang kedua kemahiran manipulatif kemahiran proses sains kita faham dari sudut proses sains tersebut kemahiran manipulatif pula ke okay, minggu depan kita akan belajar apa itu kemahiran manipulatif dan uh, kita ada satu aktiviti yang kita akan buat pada minggu hadapan so kita jumpa lagi pada minggu hadapan Okay bye semua